Welcome to Evercode, welcome back to my channel Mawar Faris Official. Hari ini saya nak share kepada kawan-kawan semua mengenali pasal soal masakan saya. Semalam saya baru saja belajar buat asam pedas Melaka, iaitu daripada chef eksekutif daripada hotel Shampoo Hotel Ipoh, yang mana kita tahu hotel itu telah ditutup akibat pandemik COVID-19. Okey, yang kedua kita belajar masak caketia goreng, iaitu kerang. Kita belajar macam mana cara-cara untuk serve, untuk potong bawang. Kita gunakan garlic, kita gunakan garam, kita gunakan salt, kita gunakan sugar. And last, kita akan guna sos tiram dan chili blend. And next, kita buat nasi goreng kampung. Bukan nasi goreng kampung belacan, bukan nasi goreng kampung ikan bilis, tapi nasi goreng kampung daripada Singapura. Dan macam mana kita hiaskan kita punya nasi goreng char kway teow asam pedas, kita akan start pada hari ini. Check it out. Dan kalau boleh lepas ni, kawan-kawan nilai sendiri video kita masak. Dan yang mana yang kaki masak tu, yang tak pernah masak, boleh try. Dan saya harap video saya ni boleh menghiburkan korang semua yang sebagai penonton. Setiap hari tak jemu-jemu. Dan apakah akan jadi hasil pada hari ini? Jom kita sama saksikan. Sebelum tu, thank you for watching my video and enjoy my video. Thank you for subscribe setiap hari tidak jemu-jemu. Dan thank you so much kepada pihak admin, meminta maaf jikalau ada kekurangan pasal VTVT video sebelum ini. Dan ini adalah video untuk paparan kongsi untuk semua. Tak ada apa-apa video untuk yang tak baik. Ini hanyalah untuk baik, untuk perkongsian kepada anda semua. Itu sahaja, sekian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayur ni kosong ni.